Assalamualaikum untuk video kali ini. Okay, saya nak buat satu video macam mana nak pasang sponge Wpl C54 size 70 mm. Tayar dia size 70 mm. Ni rim dia. Okay, sponge ni memang kita beli, memang dia ada. Dia siap dah, kita tinggal buka. So letak tepi. Okay, ini tayar. Yeah, sangat lembut. Yeah. Okay, jadi cara dia begini. Kita rapatkan begini. Kita masukkan dia dulu ujung dia. Okay, lepas tu kita tekan sini sikit, buka sikit. Kita masukkan. Okay, kita masukkan, lepas tu kita buat macam ni. Okay, so itu kita dah pasang. So kita adjust dia, adjust bagi dia tarik sikit-sikit, tarik sikit-sikit gini, tarik sikit-sikit bagi dia rata. Lepas tu penyek-penyekkan sikit, lepek-lepekkan dia. Kemudian kita ambil ring, kita masuklah kat mana-mana, mana-mana. Sebab sini dia tak ada apa-apa nama, ya. So, jadi kita boleh masuk sini, masuk sini. So kita masukkan ni. Okay, lepas tu kita rapatkan macam ni. Okay, pastikan ya gelung dia tu masuk kat tengah-tengah. Kodakkan macam ni sikit. Okay, pastikan dia masuk betul-betul rapat. Okay, lepas tu kita kepak di sini sikit. Macam tu je. Okay, kita kepakkan dia dekat lubang dia tu. Kena ada lubang dia tu. Tu gelung dia ni masuk kat sini. Buat macam ni. Okay, jadi kita tengok macam ni, nampak? Okay, dia dah grip. Sama juga. Okay, dia memang lembut bunga dia. Okay, so jadi itu saja yang ni. Terpulanglah pada korang nak buat apa pun. Pandai-pandai lah. Okay, jadi itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa subscribe channel saya. Right? Okay. Terima kasih.